Okey, so kita boleh lihat okey, macam mana Revit akan menunjukkan animation, okey, menggunakan kamera animation. Yang ini memang I akan gunakan visual style wireframe untuk capture animation dia. Sebab kita boleh tetapkan visual style apa yang kita nak. Kita nak visual style wireframe boleh, kita nak visual style consistent color, shaded or realistic pun boleh. Okay, so now you can see how Revit can actually produce walkthrough camera animation menggunakan software ini juga. Okay, menggunakan software ini juga. Okay, sekarang ni I akan tukar di bawah ni. So I akan tukar ke shaded. Okay, nanti disuruh save dulu. Okay, tak apa, kita save dulu. Okay, benda ni sebenarnya biasa di dalam Revit. Kadang-kadang dia suruh save. Untuk update kita save saja. So I pilih shaded. Kalau I pilih shaded ni, okay, klik kat sini, klik kat kotak luar tu, dan I pilih shaded, dan dia akan menjadi shaded okay, dia akan menjadi shaded. Okay, tak apa, I kat sini, kat kotak ni, okay, I klik dan tukar sini shaded. Okay, dia akan menjadi shaded di situ. Okay, dan I akan play semula. I akan play semula. So I akan klik edit walkthrough semula. Okay, dan I akan klik play. Dekat atas ni boleh klik play. So bila I klik play ni, kita dapat tengok dia animation tu dalam bentuk color lah. So you boleh tetapkan you boleh tetapkan visual you nak guna visual style apa semasa you buat kamera animation tu. Yang ini I saja pilih shaded. Okay, I saja pilih shaded. Okay, I pun boleh pilih visual style kat sini. I boleh pilih realistic so realistic dia nampak real sikit visual dia. Okay, nampak real sikit visual dia. Okay, I pilih realistic dan I klik play. I klik play di sini. Okay, so you boleh lihat ini realistic visual style. Okay, boleh lihat cara camera animation menggunakan Revit.